Hey, what's going on YouTube? Selamat datang ke jugadortv. Okay, football social EPL edition is back. Kami pun tak sabar nak review EPL. So review untuk gameweek minggu ni adalah gameweek first. Tapi sebelum kita start, aku nak bagi tahu dulu lah. Terima kasih kepada semua fan jugador yang support channel kami. Lately view memang banyak, memang unreal lah support, luar biasa. So kami nak minta apa? Tolong support lagi. Tolong kami reach 30k subscriber. Kepada new viewers, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Tolong kami untuk reach 30 subscriber. Dan kami ada kejutan untuk apa? Okay, baju yang kami pakai ni adalah untuk fan-fan jugador. Kalau hampa beli, kami akan bagi diskaun. So nak tahu berapa diskaunnya, tunggulah di penghujung video. Okay, untuk gameweek review 1 ni, aku nak start di Old Trafford lah. Sebab performa dia memang mantap hari tu. 3 points, 4 assist daripada Pogba dan 3 gol daripada Bruno Fernandes. MU start dengan banging in form. Last season, mereka finish on second. So nampak season ni, mereka betul-betul jadi title contender. So apa komen ha? Macam mana MU boleh start so strong this season? Aku rasa start so strong tu macam mana mereka end season lepas lah. Aku rasa mereka memang strong walaupun mereka kalah Europa League. Tapi yang masuk final kan. Bila masuk final, hang on form daripada awal season, hang tengok mereka perform pada debat nombor 2 dalam Premier League sejak sekian lama mereka dapat kat situ. And first game ni mereka sambung balik lah. Bagi aku, congrats lah. Aku rasa banyak betul-betul perform adalah midfield Manchester United lah semalam. Hari tu, sorry. Aku tengok McTominay, Fred, Pogba, Fernandes tu, mereka main memang ngam. Lama dah mereka main sekali and patut, memang patut untuk chemistry memang ngam. Lawan Leeds memang mantap. Bagi aku, kredit memang akan dapat banyak dekat Pogba, macam orang kata Fernandes hat-trick, Pogba 4 assist, Greenwood score. Bagi tu memang impresif gila. Tapi bagi aku, Fred dengan McTominay penting ke dalam game semalam. Sebab McTominay dengan Fred tu penting untuk pecah Leeds punya dominan dalam bola. Depa high intensity, kita tahu apa semua. Tapi McTominay dengan Fred banyak kali pecah break bila Leeds nak attack, depa break. Bagi aku, depa penting lah untuk bila lawan Leeds lah. Memang Oleh dapat formula yang betul lah untuk kalahkan Leeds. Macam tengok season lepas, depa benam over 6-0 lah. Aku tak ingat awak. Banyak lah. Banyak ke? 9 ke? Tak banyak lah. Tapi tak banyak lah. Banyak. Tak pasti lah. Tapi banyak lah gol lah. Kena. Leeds kena. And aku rasa tu lah Oleh dapat formula lah untuk beat Leeds ni. High intensity team. Oleh aku memang puji dia. Dia dah orang dah improve lah daripada di zaman dia jaga team-team bawah sampai relegate apa semua. MU season ni memang boleh sangat lah. Aku rasa fight for the title. Pogba pula, aku rasa dia akan stay. Sebab Messi dah sign kat PSG. Macam susah dia nak sign kat PSG. Lepas tu dengan performance dia semalam tu, nampak lah sebenarnya. Dia memang antara play yang paling penting lah untuk Manchester United kan. Kalau dia sign kontrak baru pun fan akan suka. Aku abang tu ya. And Fernandes dapat first hat-trick dalam career dia sebagai Manchester United. Aku rasa tu bukan hat-trick yang last. Memang lepas ni akan banyak game trick banyak-banyak. Dia sambung balik form dia sebelum dia burn out tu. Bagi aku MU sangat-sangat strong lah season ni. So tambah pula ni Varane dengan Sancho ni, kita tengok. Hat-trick Bruno tu bukan saja dalam first ke career dia MU ke apa-apa kan. Tapi itulah rekod untuk Manchester United player. First player yang score hat-trick dalam opening weekend. So Bruno biasalah akan break rekod. And hancur pun tengok squad MU. Apa yang aku suka adalah rebuilding phase apa tu. Mungkin 2-3 season lepas lah. Beli center back pelan-pelan lah, beli right back dulu, tu beli center back. Lepas tu end product mereka apa, untuk end game mereka season lepas adalah beli Bruno lah. Yang turn around season mereka. Lepas tu sekarang mereka dah tambah apa, Sancho dengan Varane kan. Kenapa MU squad ni dah together berapa season lah kalau ikut dia punya apa, principle dia tu, asas rangka dia tu kan. Mungkin dah 3-4 season lah. Sebab tu kan nampak player sama je, semua dah kenal dah cara Bruno nak bagi bola macam mana, cara Pogba bagi bola, Bruno nak receive suka bola macam mana dia boleh score. So chemistry tu ada dah, continue and mana kita tahu season ni boleh go on win the league ke apa kan. Betul. Okay, so next game aku nak go to London lah, London Derby, Stamford Bridge, Chelsea versus Crystal Palace. Okay, pasal Chelsea ni, hype around team Chelsea ni aku rasa momentum paling strong sekali. Mereka end the season with Champions League glory. Lepas tu player mereka pula Jorginho dengan Emerson go to Euro, win Euro. Emerson lah. Boleh lah. Lepas tu aku lupa Emerson main Chelsea. Emerson Pamerian. Lepas tu player-player England dia pun banyak masuk final. And then start the season with a bang juga. Menang European Super Cup. So congrats kepada fan Chelsea. And then kita kena ingat dia menang European Super Cup tu. And dia menang first weekend tu tanpa Lukaku tau. So, lepas ni ada Lukaku, aku rasa lagi bahaya lah. Betul lah. Okay, so in term of squad Chelsea ni, apa yang aku nampak, apa yang kita duk kata pasal City musim lepas adalah squad depth.
So now Chelsea ada squad depth. Kan tengok ah kat depan Mount, Havertz, Pulisic, Werner, Lukaku. Kan? Contohnya macam minggu lepas Kanté tak start. Ah Havertz tak start. So tactical flexibility tu mungkin lagi menarik lepas ni. Contohnya game lawan Arsenal kan. Lepas ni Arsenal lawan Brentford, masalah dekat header. Masalah banyak main daripada Ivan Toni, tiba-tiba defense Arsenal kan. Lepas ni ha expect Lukaku akan start, Havertz akan start. Memang akan banyak lah. Pump je bola, try je bandwag tu. Memang tergolek lah defense ni. Okay, itu in term of striking partnership. Aku baru predict Lukaku dengan Havertz akan start lah. Tapi satu lagi, the rise from defending lah. Calobah. Oh, aku tak expect. Aku first time nampak Calobah main ni masa friendly. Main seri lawan Arsenal. Masa tu aku kata, apa Calobah ni start kan? Biasa tak apa pre-season kot. Lepas tu, aku pasal ni masa European Super Cup, dia start. Fuh, dia memang solid game tu. Aku nampak apa centre back tinggi-tinggi ni, ada laju. Uf, memang power Calobah. Tak, aku rasa dia macam modern football punya player. Mobile football punya centre back. Memang dia boleh go forward, boleh pegang bola, bukan jenis clear-clear. Bukan jenis clear. Ha. Lepas tu dia laju. Oh, sekali dalam game Palace tu, dia overlap, pick cross. And then aku rasa memang kredit pada dia. Dia tunggu chance ni lama dah. Ramai tak ni, aku rasa lain preferensi tak tahu yang dia go on loan kat Liga France. Aku rasa Lorient ke apa kak. So, dia perform. And then aku rasa kredit pada dia. Dia score goal daripada long range tu kan. Tak tahu apa ni, perlu doa kundi aku pun tak pasti. Tak tahu. Next week, Chelsea akan lawat Arsenal. And pasal game last week lah, Arsenal versus Brentford. Okay, Brentford first time nak ikut EPL since 1947. 74 tahun penantian nak masuk EPL ni. And aku faham lah, bila hang tunggu 74 tahun, first game, main kat home, family masuk stadium pula, memang mereka kekal with high intensity lah. Tak kisahlah hang lawan dengan team besar ke, team apa ke. Obviously, hang akan bagi hang punya the best dia. Tapi apa yang aku nampak dalam game tu, Arsenal macam yang naik daripada Liga Bawah, bukannya Brentford. Wajar. So, hang komen sikit lah. Macam mana Arsenal boleh lack of intensity, tak match dengan Brentford? Aku tak tahu. Arsenal, dari bagi aku, form ni daripada season lepas lagi lah. Bukan daripada season ni saja. Daripada pre-season pun, kalau hang pun tengok, memang sangat-sangat teruk lah Arsenal. Aku rasa tak menang satu game pun, tak silap aku. Ada lah seri. Aku tak ingat lah, tapi aku ingat banyak kalah dengan Spurs, kalah dengan Chelsea, kalah apa masalah apa kan. Arsenal masuk ke first game ni dah dapat bad news. Lacazette dengan Aubameyang tak boleh main. Fine lawan Brentford ya. Aku lah rasa lawan Brentford je pun kan. Tapi dia tengok kena tiba 2-0. Bagi aku Brentford masuk tu dengan main high intensity football lah. Han nak kata high position kat Arsenal ke, aku tak kisah. Position bukan segala-segalanya dekat bola sekarang. Dulu memang boleh kata ni tu. Macam nak basah main apa semua kan. Sekarang ni semua high intensity football lah. Kebelakangan 5 bulan ni. Han tengok Liverpool, han tengok Leeds. Banyak main high intensity football, Dortmund kan. Brentford dapat apply macam nak gameplay tu dekat lawan game Arsenal ni. Han tengok setiap kali Leno pegang bola, player-player Brentford dah crowd masuk dalam kotak penalti. Tak mau bagi option dekat Leno nak passing dekat center back, right back atau midfield. Tapi aku apa masalahnya Arsenal ni, aku tak faham kenapa dia pun tak ada plan B. Dah tahu player-player semua tu dah kerap masuk tengah, kenapa hang tak try main jauh sikit, midfield cari ruang sikit kat tengah tu, wing kanan masuk dalam sikit ke, ni duduk Pepe duduk kat ujung tu, macam mana Leno nak pass kat dia. Tapi bagi aku Leno pun masalah banyak, dia macam tak hati buat decision betul ya. Ada satu passing tu, dia pergi passing dekat Jaka. Padahal Jaka tengah under pressure dengan dua player kat belakang. Dah kali Jaka miss pass. Nasib baik gol tu tak gol. Kalau gol, mesti orang salah Jaka. Padahal aku rasa tu salah Leno. Lepas tu gol-gol yang kena pun bagi aku tak betul. First goal tu, clear tak betul. Aku tak tahu Chambers dengan White buat apa. Dah kali Leno pun masalah. Gol tu, ni post. Second goal, Arsenal team season lepas, team yang paling antara team paling sikit bola dekat set piece lah. Memang defending in term of set piece memang power lah season lepas. Lepas tu second goal, first game, dah kena bola satu set piece lah. Bagi aku tu sesatu sebab aku tahu memang Ben White barai in terms of header pun semua. Aku tahu majority adalah sebab David Luiz. Tapi dah dapat Ben White sekarang, aku tak nak masalah pun sebab yang lain aku suka pasal Ben White. Dia punya area due je aku tak suka. Satu gol bolos sebab tu. Lepas tu 5 minit lepas tu sikit lagi nak kena bolos macam benda yang sama. Aku tak tahu aku cakap benda positif yang aku boleh ambil dekat game Arsenal hari tu. Sambil Lokonga, Smith Rowe dengan Kieran Tierney. Tierney kita tak payah komen, memang dia perform teruk. Sambil Lokonga walaupun nampak rough sikit, tapi aku nampak lah permainan dia sebiji macam patik. Aku suka. Dia boleh pegang bola, dia berani pegang bola.
dia boleh kalau dapat orang kat belakang dia, dia boleh turn, dia boleh dribble, dia boleh passing. Smith Rowe orang tengok, memang aku rasa dia perform gila game ni. Daripada season lepas, sekarang ni dia bawa form dia kat sini. Dan tengok dia, walaupun dia dia cuba nak create chance lah untuk Arsenal, tapi striker-striker Arsenal semua tu lah, striker Arsenal, Follerim, Balogun. Aku kalau player muda yang main dari akademi Arsenal, masuk first game dia untuk dalam Premier League untuk Arsenal, aku macam tak kritikal sangat lah, kan? Macam biar lah first game dia buat macam mana. Tapi Follerim lagu ni duduk belagak star sangat sebelum sign kontrak baru tu. Dia bagi aku dia patut terima kritikan lah. Ada ham belagak star kan. Dia kata nak gaji mahal lah apa semua. Masuk-masuk tak perform barai. Apa benda bai? Martinelli perform banyak lagi daripada dia. Balogun bagi aku overhype. Tak tahulah overhype apa, kita kena tengok lah macam mana kan. Tapi bagi, aku tak minat eh apa style striker Balogun. Kecil and tak tahu mobile boleh lah, tapi still dia kecil lah. Dalam EPL tak sesuai. Memang aku Arsenal kena improve lah, sebab next game lawan Chelsea, third game lawan City. Mungkin lah 3 game dalam masuk first game dalam EPL tak ada point langsung. Gila nombor lah. Memang first time aku tengok Arsenal nombor lah apa ni. Okay, tadi Han cakap pasal apa era dual band white kan. Han tahu the fact yang fan Arsenal tak appreciate sebab dia. Han tahu pasal apa Arsenal tak concede banyak corner set piece dalam musim lepas kan. In fact Arsenal the best dalam league in term of concede set pieces. Han tahu siapa yang menang banyak area dual. David Lewis. 75% over. Betul. So, defender Arsenal ni semua adalah 50% over. Betul. Jangan kata 30% bro. Betul. So, lepas ni David Lewis tak ada. Okay, dia memang buat mistake. Apa dekat yang kita nampak lah, yang bagi penalty lah apa semua yang clear cut mistake tu nampak kat dia, tapi benda-benda ni kita tak nampak. Tu season ni, hujung season kita tengok balik kat mana era dual Arsenal, kat mana Arsenal in term of conceding set pieces. Okay, so next game Liverpool versus Norwich di Carrow Road dekat Norwich. Liverpool macam biasa beginning of the season memang akan banging in form macam aku cakap. Jurgen Klopp masa dah pegang Liverpool, team Liverpool ni tak biasa skor lagi kurang daripada 3 gol. At least 3 gol ke atas dalam opening weekend. Okay, and Mo Salah, player yang paling perform lah untuk Liverpool, rekod untuk Liverpool. Dia adalah player yang skor every opening weekend dalam 5 season berturut-turut. Memang solid. Okay, pasal squad Liverpool ni, orang lupa tau. Orang nampak transfer window dia pun, sangat kunatir je. Apa bosan ni? Okay, Liverpool adalah club based on sustainable model. Bukan macam City, pump duit apa semua. Betul. So, in term nak beli player, dia kena jual player dulu. Okay, kita nampak lah transfer dealings tu tak banyak. Mungkin penghujung window pun banyak. Tapi orang lupa yang squad Liverpool ni dah cukup strong lah. Cukup solid dah. Okay, Salah, Mane, Firmino, Jota, Fabinho. Kalau macam juga Klopp kata dalam press conference baru ni kan, okay, Liverpool punya major signing this season bukannya main daripada keluar, tapi adalah new contract. Alisson, Fabinho, Van Dijk, lepas tu possible Henderson, lepas try Salah, lepas try Firmino semua kan. Okay, cuba hang fikir lah, player-player ni, player-player yang akan skor 20-30 gol macam Salah kan, kalau hang nak beli daripada luar, wuih, 60 juta ke 100 juta macam Salah, 80 juta, 100 juta. Mane easily 60-80 juta. So, kalau Liverpool dalam rebuilding phase, mana nak dapat player-player ni? Liverpool beli player ni 30 juta lah. So, major signing adalah sign new contract untuk player-player ni lah. Okay, in term of gameplay pula, apa yang aku nampak perubahan, clearly lah, ketenangan di bahagian defense sebab ada Van Dijk punya presence. Okay, Liverpool tak ada masalah untuk score goal. Forward mereka boleh score goal. Season lepas masalah dia score concede, score concede. Okay, bila Van Dijk ada tu, ha nampak lah dia win banyak header. Lepas tu dia banyak start the build up attack kan, dia pump tepi, dia pump sana. So memang itu lah gameplay Liverpool sebelum ni. And then Van Dijk ni dia bagi ketenangan, so Liverpool tak boleh concede and boleh score even more lah. Cuma Van Dijk aku nampak game tu dia lack of pace sikit. Nampak lah sekali through ball daripada Norwich tu ada kan sampai daripada try. Lama tak main. Mungkin lama tak main sebab ACL injury kan. Tapi still credit kepada Van Dijk, dia buat sacrifice besar. Tak mau join squad Holland untuk Euro, nak fokus kepada Liverpool. So aku rasa big season ahead lah untuk fan Liverpool. Dia pun baru sign new contract. And aku expect Liverpool kalau tak jadi title challenger pun, mungkin title challenger, tapi top 4 is a confirm lah. So don't worry lah Liverpool. Kalau tak menang EPL pun, mungkin FA Cup ke apa. Memang squad Liverpool ni very very good lah. So untuk fan Liverpool, jangan risau. Major signing apa adalah new contract signing lah. Okay, setakat tu saja. Okay, last game pasal Spurs and Manchester City. Aku dah buat dah dalam video individu sebelum ni. Ampun, boleh check out video tu. Aku cerita macam mana City boleh kalah dengan Spurs.
tak terkejut sebab dah 4 kali ya. 4 kali, 5 kali. Spike Guardiola kalah dengan Tottenham Hotspur di away stadium. Okay guys, sebelum kita akhiri video hari ni, kita tengok dulu pemilik table. Manchester United lead the Premier League table selepas dia pemenang 5-1 and dia pun ada 4 goal difference. So far memang kita expect daripada performance Chelsea dengan Liverpool stay in the top 4. Tak banyak yang kita boleh tengok dalam first week, tapi yang pastinya dalam top 10 tak nampak langsung kelibat Arsenal. Next weekend Arsenal akan jumpa Chelsea, so kuasa tough weekend lah. Arsenal akan jumpa Chelsea di Emirates Stadium pada Ahad 11.30 malam, so jangan lupa untuk catch up. Alright guys, macam aku janjikan, baju yang kami pakai ni, okay, kami nak bagi discount kepada fan-fan Jugador. Okay, baju ni aku akan stok link kat bawah, apa boleh check out. Dia ada 3 design. Macam aku pakai baju collar, tapi aku pakai baju tak ada collar. And yang dia pegang ni adalah baju lengan panjang. Okay, ni adalah tema kemerdekaan lah. So kalau hampa berminat, khas untuk fan Jugador, diskaun RM8 kalau hampa beli setiap helai baju tau. Bukan kalau hampa order 3 helai hampa dapat diskaun RM8 tau. Kalau setiap helai hampa dapat RM8 diskaun. Okay, contoh kalau hampa beli 3 helai kan, contoh diskaun apa? RM4 lah, betul tak? RM8 diskaun untuk sehelai baju lah. So jangan lupa untuk go and check out di guna promo code jugadortv ya. Guna promo code jugadortv lah. So khas untuk fan Jugador. Okay, macam biasa, kalau viewers baru tu yang suka konten Jugador, kalau hampa suka EPL review ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Tolong Jugador untuk reach 30,000 subscriber. And terima kasih lah kepada viewer-viewer sebelum ni, viewer baru ke, viewer lama ke, lately support memang unreal. Terima kasih viewer baru, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan juga butang loceng supaya hampa tak miss up bila kami post next time. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace. You go.